teman-teman. Saya sudah pasang video lagi. Saya mau video mengaji lagi, padahal tadi kita salah. Jadi besoknya kita ada lagi. Auzu. Sekarang auzu ya. Duduk-duduk ya. Auzu. Bismillah. Ayo bagaimana? Ini ba. Ini baru ambil di rumah aja, enggak usah beli. Ba. Ba. Ta. Ba. Ta. Iya. A. A. Ta. Ya. Ta. Ba. Ba. Ta. Iya. Ba. Pintar. A. A. Iya. Yang ini. Ta. Ta. Coba sebut dulu dan. Ta. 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 Yang ini ta. Ta. Iya. Ini. A. A. Itu. Ba. Ba. Mm-mm. Suka tali. Teman-teman kepulungannya jut sih. Jut. Jut. Ya, ayo kita jut. A. A. Iya. Ba. Bukan bergerakan. Ba. Gerakan. Yang itu. Ba. Ba. Ta. A. Mm-mm. Di bawahnya lagi. Sini lagi. Ah, sini belum. Itu ta. Ta. Beli. Beli. Yang ini? Ba. Oh, ba. Ta. Ta. A. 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 Ta. Ta. Ba. Ba. Ta. Ta. A. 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 Ta. Ta. Ba. Ba. A. A. Ta. Ta. A. Di sini. Di sini nu. A. A. Dari sini. A. A. Ta. Ta. Ba. Ba. Ya. Ta. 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 Mm-mm. A. A. Ning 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 ning. Dari sini nu. Ning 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 ning. A. A. Ba. Ba. Ta. Ta. Ning ning ning. A. A. Ning ning ning. Ba. Ba. Ta. Ning. Ta. Ayo. Sudah kau laut aja. Kita sayang dia. Assalamualaikum teman-teman. Kembali lagi dengan Anam. Apa kamu sudah siap untuk baca doa sebelum tidur? Hari ini sudah malam. Paginya kita bikin video ya. Timur. Baca doa sebelum tidur. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika. Allahumma ahya wa bismika amat. Baca ayat kursi. Allahu la ilaha illallah. Qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Ahum ma fis samawati wal ardh. Man zallazi fahu indahu illa bi'idni. Ya'lamu man biyana idi wa ma wal fahu. Wa la yuhitu nabi cek'im ilmih illa wasi'a kursiyuhu samawati wal ardh. Wala ya'udhu hifzuh wa huwal haliyul azim. Amin. Begitu teman-teman cara
baca doa. Teman-teman harus ingat ya, baca doa sebelum tidur. Sudah, ini sudah karena saya yang tahu, tapi mama saya yang tahu. Dia ajari saya loh. Sampai jangan lupa subscribe, like, comment, share-nya juga di bawah ini. Jangan lupa loncengnya. Bye.